Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat, Datuk Seri Mohamed Azmin Ali diminta membuat keputusan betul jika beliau sendiri sudah hilang arah dalam parti. Setiausaha politik Presiden PKR, Farhas Wafa Salvador Rizal Mubarak juga menasihatkan Menteri Hal Ehwal Ekonomi itu supaya tidak bersikap munafik berhubung isu pemecatan Ahli Majlis Kepimpinan Pusat Zakaria Abdul Hamid oleh Lembaga Disiplin PKR sebelum ini. Menurutnya, sejak kebelakangan ini, Mohamed Azmin kelihatan sudah hilang adab dan cuba mengeruhkan keadaan kerana kedudukannya kini sudah terdesak. Beliau turut menasihati Azmin Ali sekiranya sudah hilang arah, sila buat keputusan yang betul tetapi jangan terus menyesatkan ahli parti dengan bersikap munafik. Beliau turut meminta Azmin insaf sebelum Kongres Nasional dan lebih berhemah sebagai penjawab awam. Farhas Wafa turut menolak tuntutan 20 MPP termasuk Mohamed Azmin yang meminta Presiden Parti Datuk Seri Anwar Ibrahim memohon maaf atas keputusan dibuat Lembaga Disiplin PKR susulan menerima sokongan lebih 2/3 ahli MPP lain. Kemarin, sebilangan ahli MPP PKR menyerahkan sepenuhnya kepada Lembaga Disiplin Parti untuk menyiasat dan mengambil tindakan terhadap naib Presiden PKR Zuraida Kamarudin dan beberapa pemimpin lain kerana melanggar peraturan parti. Ahli MPP PKR, Dato' Abdullah Sani Abdul Hamid berkata, Anwar juga menyatakan perkara itu perlu diserahkan kepada Lembaga Disiplin dan parti menunggu apa saja keputusan yang dibuat. Sekian saja dari Dramawan. Teruskan memberi komen yang positif dan membina. Dan jangan lupa tekan butang subscribe dan loceng untuk berita-berita terkini.